A. Ant. B. Ball. C. Cat. D. Dolphin. E. Egg. F. Fan. G. Grapes. H. Hat. I. Igloo. J. Jam. K. Kiwi. L. Lemon. M. Macaw. N. Noodles. O. Olive. P. Pencil. Q. Quill. R. Ring. S. Snake. T. Top. U. Uriel. V. Volcano. W. Walrus. X. X-ray. Y. Yak. Z. Zoo.